Kita ada sebiji A-Class A250 dan juga A45s original. Ni wife dia punya, ni suami dia punya. Orang kata nak beli jiwa, wife punya kena ada juga manis-manis. So hari ni owner dia datang spend 100% dekat A45s punya dulu. Okay, tu next project lah lepas raya. So spec ni A-Class A45s yang recon punya. So Japan spec, dia datang dia tak ada kanat, dia tak ada spoiler. Owner datang, kita buat full set kanat. Korang tengok main dengan gloss black, memang lawa sangat-sangat, cun sangat-sangat. And then korang nak tahu apa lagi? Ni dah, jom. Ini orang kata terpaling raya. So kalau korang nampak kereta ni atas jalan, jangan berani-berani cucuk lah. Fogiago air intake full set dry carbon. Bila dia tu korang boleh dengar bunyi dia kejap lagi. Tunjuk. Tepi dia tak kosong guys, kita tambah turbo pneumatic replacement carbon fiber, lawa guys. Then ni kau nampak sebelum ni chrome lah, macam biasa delete chrome, delete chrome, delete chrome sekali, belah belakang pula. A45s memang sangat cantik. Macam saya cakap tadi, dia recon Japan spec, dia tak ada spoiler. So hari ni kita tambah spoiler, kita tambah dia punya rear blade. Rear blade kecuk-kecuk punya. Rear blade kita tambah. And then kita punya ni dah, splitter kat bawah tu. Lawa sangat teruk. Ni A45s original eh, bukan orang kata cokia-cokia fake. Kalau korang datang lepas raya, and then saya nak ucapkan selamat hari raya, maaf zahir batin daripada City Motorsport. Kepada semua, hati-hati dekat jalan raya. Kalau korang punya kereta dah hebat, jangan risau, sebab ada lagi lebih hebat daripada korang. Okay, ingat kereta, ingat kita orang. Selamat hari raya. Assalamualaikum City Motorsport, Bandar Sunway.